dan berbagi Datuk Dr. Uman Hakim bin Sulaiman sebagai Ketua negara Kesihatan Kesihatan Dasar Kementerian Kesihatan Wakil-wakil uh, dari Kerajaan Persekutuan dan juga Negeri yang berhormat eh, uh, Dr. Yaakob Sapali Dewan uh, Negeri Hari-hari majlis Dan uh, Pegawai-pegawai Pembandaran Insya Alam Dan para peserta Majlis Kepulung kali ini Marilah kita bersyukur Kepada Allah SWT Syukur Alhamdulillah pada pagi yang berbakti ini kita bersama di Taman Budaya Taman Tasik Sa'alam bagi menyempurnakan program hukum royong perdana peringkat di Islam dan seterusnya menggalakkan aktiviti satu daripada aktiviti yang kita mahu terjemahkan ini ialah kawanan -kawan. untuk Saya hargai Kehadiran segala-segala Sedari sekalian Kerana Dengan adanya sedari sekali Semua ialah menunjukkan Komitmen kita Dan berarti kita Sudah Ingin bergerak ke satu Pembaruan Dan budaya Budaya yang saya anggap Yang kita akan ubah Daripada budaya menerima Kepada budaya menerima, memberi Jadi salah satu daripada kejayaan Negara-negara yang bersih Yang berjaya seperti Jepun Korea dan Mula Dikatakan ditanam di Vietnam Dan Cambodia Ialah budaya masyarakat itu Memberi, bukan menerima. I mean, it is the giver. Jadi tiap-tiap kali dia membuat sesuatu perkara, mengutip sampah di jalan, ialah memberikan perkhidmatan. They are giving. They don't want to be the recipient. Jadi oleh sebab itulah, hari ini kita mula bersama-sama membawa satu usaha baru dalam pemikiran kita bahawa di saat ini masyarakat masyarakat yang memberi bukan masyarakat yang memberi pada bulan Jun 2013 yang baru pihak media telah menyiarkan kes lentos virusis ataupun penting tikus dan berapa kematian yang dikaitkan dengan penyakit ini dan jumlah meningkat kes-kes leptospirosis ini dilakukan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia pada tahun 2011 saja sebanyak 2,268 kes dan 55 kematian. Peningkatan berlaku pada tahun 2012 sebanyak 3665 kes dengan jumlah 48 kes kematian. Data sehingga 1 Jun 2013 menunjukkan 1768 kes dengan 18 kes kematian. Kes juga kita juga maklum kesedaran dan pendidikan mengenai penyakit leptospirosis ini agak kurang di kalangan masyarakat tempatan. Ha, nah, jadi hanya kita takut tikus tetapi tak takut dia punya penyakit. Statistik ataupun perangkaan yang disanggung pula menunjukkan pada tahun 2012 sebanyak 154 kes leptospirosis yang menyebabkan 8 kematian pada tahun ini sehingga Mei 2013 sebanyak 106 kes dilakukan dengan satu kematian estetik ini ataupun kurangkan ini menunjukkan masalah investasi ataupun masalah penyakit dari tikus ini membimbangkan dan kawalan pencegahan tikus kita berikan tumpuan Leptospirosis ini pula adalah penyakit yang berjangkit bukan satu saja berjangkit disebabkan oleh bakteria bakteria itu akan merebak dan dipanggil bakteria bakteria kos dipanggil bakteria lactose beris maknanya bakteria dari kumpulan tersebut yang disebar dari haiwan seperti tikus kepada manusia. Oleh itu yang yang paling takut ialah dia boleh melebar daripada haiwan ke manusia. Seperti yang kita sibuk saudara ingat bird flu. bird flu. pun itu pun satu keadaan apabila hmm. bakteria itu mula, mula dapat disebarkan daripada haiwan ke manusia kita akan mesti penyakit penyakit itu akan merebak dengan lebih cepat Leptospirosis berlaku di seluruh dunia sangat mudah dikesan terutama di kawasan tropika dan subtropika jadi kita ni di kawasan equatorial maknanya yang mempunyai uh, hujan dan panas dan keadaan yang boleh melakukan pembiakan yang banyak yang uh, yang kerana kita mempunyai gaburan hujan yang tinggi penyakit kencing tikus ini lazimnya dikesan sekiranya manusia terdedah pada kencing tikus atau persekitaran di kolam yang dicuma oleh kencing tikus. Jadi juga, juga penjagaan kebersihan kolam air dan sebagainya tungtung -tung itu pun sangat penting. Berdasarkan laporan Pertubuhan Kesihatan Sedunia, uh, jumlah insiden iaitu bosok bulan satu ke satu ke seratus ribu penduduk setiap tahun. Kata ini meningkat kalangan kumpulan berisiko tinggi sehingga seratus bagi seratus ribu penduduk. Jadi oleh sebab itu kemudian dan juga kerajaan ini tiba masanya kita membuat satu tindakan proaktif dan inisiatif bagi membetulkan penularan kes-kes platos -kes virus ini. Dengan ini saya berterima kasih kepada Bandaraya uh, Bandaraya Syahalam dan berkuasa tempatan Syahalam dan Negeri Selangor hari ini di seluruh Negeri Selangor dan juga kementerian kerana bersedia untuk membuat satu perkara-perkara yang meningkatkan pemantauan dan pemeriksaan di kawasan-kawasan awam yang berpotensi menjadi tempat pembiakan tikus dan diingatkan kawasan itu meliputi semua asap pagi gerai penjaja, restoran, primis makanan dan taman awam dan kawasan pelancong. Jadi bayangkan saudara tengah makan oh, oh, oh. ni jauh, tembok tikus selalu di bawah. <laughs> Tapi saya rasa sudah makan lagi lah. Tapi itu dan sekarang kita tak mampu ni. Jadi itu yang saya nak nyatakan. Saya mengharapkan pertama pemilik dan pengusaha penyedia makanan termasuk penggerai-penggerai supaya memastikan lokasi itu bersih. Penyakit itu bukan saja kena pada pelanggan. Penyakit itu boleh jadi kena pada toki. Ha, jadi itulah sebabnya kita mesti bersih bersama. Toki tu lebih cepat kena sebab tikus tu semua dah ada dekat situ dah. Jadi oleh sebab itulah Pada kita tujuan pembersihan itu adalah untuk kepentingan kita bersama Dan toki itu akan membetulkannya untuk kepentingan keluarga Itu, itu pemberian dia Pemilik remi juga seharusnya bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan memastikan premier masing-masing sentiasa bersih bersih itulah jawapan kepada masalah tikus lipas dan juga masalah-masalah uh, yang kita hadapi dan kakak juga skop pembersihan termasuklah semasa penyediaan bahan mentah makanan dan minuman pembersihan tandas dan keadaan fizikal Saya lihat saya kadang malam bila saya ada masa untuk melihat televisyen. Saya juga lihat oleh kerana saya tidak banyak masa tapi saya nak nak relax. Nak, nak dengar berita dunia pasal bertembak ke sana, bunuh di sini, bunuh di sana. Jadi apa yang saya lihat ialah program masak memasak. Dia banyak. Kalau saudara tengok Esko ni program masak memasak cukup banyak. Jadi saya tengok. Tapi saya tengok salah satu daripada aktiviti dia ialah mengatur mak aa, Benda yang nak dimasuk, jadi maknanya dah ada. Kalau kita ada sistem, maknanya, nanti masak memasak ni pun ada sistem yang satu saja dalam satu program yang saya lihat. Apa tu seorang uh, chef namanya Renzi. Saya masih siapa Siapa yang tengok tali dia. Ada. Dia boleh masak apa-apa benda Dan saudara pun tak larat nak bayar dia uh, Bayaran untuk makan dia Sekali dia datang Nak belajar Dengan uh, Di Malaysia Orang kita mengajar dia Apa masakan kita apa -apa. Sekali Remsi pun dengar Makcik tu masak Sekali Ramsey tanya Berapa nak tahu jawapan makcik tu sekadar rasa pensi remsi, remsi pun tak tahu memilih kira-kira sekadar rasa pak, capak saja nah, lepas tu baru isa, baru tengok capak lain, ha, itu dia punya ha, jadi ha, baru orang ha, apa tu, the chat baru tahu macam mana pengukuran dibuat di Malaysia ha, jadi itu adalah jadi sedih. Tapi apa yang berlaku ialah masakan pun dia ada sistem. Jadi pengurusan sisa makanan dan juga perlu saya faham kementerian mesti tahu bahawa kita mau liquid base is very heavy itu pun kita kena ambil kira dilakukan dengan baik dan disekat di dalam beg plastik yang bersesuaian. Jadi sampah juga perlu diletakkan dalam tong dan dan ada bukan diletakkan atas jalan dan di lurum-lurum. Jadi ini semua ialah habit ataupun culture. Jadi saya harap perkara ini dapat diambil perhatian sisa sampah yang diuruskan secara sistematik ini ialah menolong kontraktor sisa pekerjaan untuk mengutip sampah jadi dan pencemaran bau dan juga berlaku dan tikus akan dapat membiak dengan lebihan-lebihan jadi untuk hari ini kita ada pelancaran program gotong royong serentak untuk terutama mengawal pembiakan tikus seluruh negara melibatkan semua pihak berkuasa tempatan di Selangor 12 pihak berkuasa tempatan pagi ini akan mengadakan program begini untuk bersama-sama mengadakan gotong royong pembersihan dan kesedaran kita semua tentang penularan penyakit Leptospirosis ini dan akan menyebabkan kita membersihkan kawasan supaya tempat pembiakan tikus ini dapat di hapuskan dan meningkat semangat gotong royong sebab we are giving our service kepada masyarakat yang kita dulu saya tak boleh nak cakap pasal jagaan tikus sebab saya dulu pernah kerja di sebuah syarikat yang untuk menyelesaikan masalah tikus kita bela ular sawit dan ini cerita betul dia dia di di apa tu di ladang kita ada dua kita bela iaitu ular dan juga burung hantu kita ada alba jadi dia pergi datang makan tikus di dalam uh, uh dalam ladang kelapa dan kita ada juga jual uh, red. Red Beaks yang uh, untuk uh, membunuh tikus-tikus. Uh, ikut tapi tak sebanyak yang ada di kawasan-kawasan uh, makanan Sebab, uh, itulah sebabnya saya rasa kita kena uh, buat dengan secara bersama dan uh, kita pula tak boleh boleh di tapi uh, salamlah. Pada pagi ini uh, kita berkumpul uh, dan uh, tim kasih sukarelawan dari pihak swasta, pelajar-pelajar, agensi -pelajar, kerajaan, tim kasih warga MBI sudah pun buat lokasi gotong-royong pembersihan untuk utama membasmi populasi di saya percaya usaha ini ialah hanya pemangkit kepada usaha-usaha seluruh usaha, usaha. Jadi, kalau sehat, badan boleh digerakkan dan juga menghapuskan tikus dan air value added yang paling besar sekali. Jadi, saya berterima kasih. Saya berharap ada di majlis kawan-kawan menggalakkan zon-zon untuk mengingatkan pada mereka bahawa usaha mereka menghapuskan ini adalah untuk kebaikan mereka sendiri bukan untuk orang lain jadi oleh sebab itulah kita berharap kawasan ini berlaku dan kita ingatkan kepada semua pihak utama peniaga dan pengusaha premis makanan untuk mengawal dan kita ada beberapa usaha yang seterusnya untuk adakan kempen zon bersih dan uh, jika pejabat-pejabat kesihatan daerah juga akan turun saya padang saya hantar whatsapp tadi nak tanya pasal program ni kan selok tak pasal pasal pergi malam sebagaimana pengurusan kebersihan <tuk> dapat dilakukan dan pengurusan sisa pepejal dan cara pengurusan dia. dan akan mengurangkan eh. pembiakan-pembiakan per... haiwan yang Lampang. kita yang tidak pilih. perlu jadi saya berharap kita juga memberikan uh, apron kepada pelimis makanan dan gerai penjaja dan bagi mereka apa tu recognition kerana gerai bersih uh, gerai bersih dan saya lihat itu berlaku di Singapura saya tak nak bagi contoh di Singapura Ayam. tapi itu berlaku di Singapura tiap-tiap uh, kawasan uh, gerai stall area itu dibagi rating dia bagi rating oleh uh, uh, Jabatan Kesihatan dan dia dia ada sidik rating dan uh, kerajaan Singapura akan membagi hadiah daripada segi perkara-perkara uh, yang boleh memperbaiki lagi jadi kita bagi rating yang uh, jadi saya harap kita punya pasar pagi syaklam tu kena di return itu lah kita terbesar pasar terbesar tapi kita juga terbersih jadi orang-orang daripada Seremban pun Tak takut datang Untuk makan mie kari Di Syaklam ha, Saya tahu ramai datang Ah ha, Bukan daripada Syaklam saja eh, Daripada Kucung datang Dan untuk yang Pemasak pun Ada yang datang daripada Perlis pun datang ha, Jadi saya tengok ha, saya dah kira dia punya bisnes Worry Sebab dia punya turnover kalau apa pun lebih kurang 7800. Jadi kalau dia kerja tolak-tolak kos apa semua dia boleh dapat 300 dalam masa 8 jam kerja. Jadi jadi tapi apa yang kita nak terangkan kalau dia lebih bersih boleh jadi pendapatan dia boleh jadi 1500. Tapi jangan naikkan harga jelah. Ha, jadi pendapatan pada segi Juman. Jadi next. Di answer to our publicity. Jadi our publicity. Jadi kita harap pemilik Pemilik makanan dan gerai penjaja kita berikan kesedaran mereka bahawa foto merugikan mereka bukan menguntungkan mereka foto merugikan mereka dan saya tahu Datuk Bandar dah panas sangat dia nak tutup saja itu yang tak boleh tu sebab ahli majlis yang kena marah. Jadi oleh sebab itu Jawapan kita peringkat pertama Jangan tutup habislah Jadi kalau tuan Saya dapati kajian telah menunjukkan Sekarang sudah mula Hampir 25% warga yang uh, uh terutama, 25% untuk keluarga Tapi 52% pasangan. Pasangan dia duduk dalam rumah tu pasangan laki isteri yang tidak memasak lebih daripada 2 jam di rumah satu hari. Jadi dia punya utamanya dia punya kitchen ialah dekat apa stop. Itu dia punya di di bandar Razak saya di parlimen bandar Razak saya, saya cakap saya tak ada masa tapi nak jumpa pengundi-pengundi bandar Tunah dia cakap no sweat pagi-pagi uh, saya uh, pergi breakfast dekat satu gerai dekat bandar Tunah tu ada gerai ada banyak gerai ada tempat gerai saya boleh jumpa hampir 20% daripada orang-orang dekat -orang sana datang uh, ke situ sebab pagi-pagi pun dia tak masak dekat rumah uh, itu dia punya cerita dia maknanya The, the, story yang saya nak terangkan ialah the cultural aspect also di bandar sudah mula orang tidak tidak uh, apa tu masa tapi saya nak jangan takutkan sedara lah. sebab kalau terlalu banyak makan di luar tu boleh jadi orang marah dekat saya lah sebab dia punya ajinomoto banyak sikit itu sebab itu itu yang kita kena jagalah Walau bagaimanapun Oleh kerana Gerai Tempat makan Akan berkembang Akan berkembang Disebabkan oleh Keadaan Cita rasa masyarakat bandar Oleh sebab itulah Fokus kita Tentang kebersihan ini sangat penting Fokus kita. Jadi Lagi sekali saya mengucapkan Penghargaan kepada semua yang terlibat dalam program gotong-royong pertama peringkat negeri Selangor dan tujuan kita ialah untuk mengawal penyakit kencing tikus dan lagi sekali saya mengucapkan terima kasih kepada Majlis Bandaraya Shah Alam selaku host program pada pagi ini. Harapan saya usaha kita ini diberkati oleh Allah SWT dan memberikan kefahaman kepada semua lapisan masyarakat tentang bahayanya penyakit-penyakit dari tikus dan usaha-usaha pencegahan bagi mengawal populasi tikus. Itulah saja. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan program Gotong Royong Pedang dan kempen kawalan tikus rengkat Negeri Selangor tahun 2017 terima kasih pelanggan-pelanggan yang berusaha gimmick pelancaran dengan meletakkan perangkap tikus ke kawasan kurungan ya. Bukan kurungan, kurungan. <laughs> <Urungan, laughs> Habitat tikus. Di atas ni dia.